Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Saya ucapkan mudah-mudahan semua sahabat kenalan dan para penonton atau sesiapa saja yang sempat secara langsung saya dari Institut Peradaban Melayu Pendidikan Sultan Idris, mudah-mudahan semuanya sehat, dirahmati Allah, meneruskan ibadat puasa, dan dalam tempoh 2 hari lagi insya-Allah akan menyambut Hari Raya Aidilfitri. Pada hari ini saya bersiaran dalam kereta oleh sebab baru selesai menghadiri mesyuarat di Kementerian Pendidikan Malaysia untuk tidak mengabaikan janji dan tanggungjawab bersiaran secara langsung. Maka insya-Allah secara singkat saya usahakan siaran pada hari ini. Judul kita untuk perbincangan sesuai dengan suasana sambutan Hari Raya Aidilfitri tempoh 2 hari lagi ialah bicara judul menyambut Hari Raya, jangan lupa berbudi bahasa. Ya, pertama-tamanya kita harus memahami bahawa Aidilfitri sebagai hari kembali berfitrah. Kita menyambut Aidilfitri berarti kita kembali berfitrah, kembali pada jati diri kita sebagai insan, sebagai manusia. Dan dalam tempoh 1 bulan Ramadan kita menjalani proses tarbiyah, proses tazkiyatun nafs atau pembersihan jiwa dalam yang biasa dikatakan sebagai kehadiran kita dalam markaz tarbiyah. Selama 1 bulan secara intensif kita melakukan amal ibadah, termasuk yang sebahagiannya dihalalkan dalam bulan-bulan lain tapi tidak kita lakukan, seperti makan, minum dan sebagainya dalam bulan puasa. Mudah-mudahan dengan 1 bulan kita berproses pembersihan diri, pembersihan jiwa, pemikiran, kita dapat kembali pada fitrah, termasuk fitrah dalam soal bahasa. Kerana fitrah manusia ini seperti mana janji kita, semua anak Adam ketika di alam ruh sebelum lahir ke dunia, telah ada janji kita pada Allah SWT, pencipta kita, iaitu dalam surah Al-A'raf ayat 172, komunikasi antara Allah dengan manusia. Allah menceritakan bagaimana anak-anak Adam ini dikeluarkan dari tulang sulbi, dan ketika itu Allah bertanya pada semua anak Adam sebelum lahir ke dunia, bukankah aku ini Tuhanmu? Alastu birabbikum? Maka semua kita ketika di alam roh telah jawab dengan penuh ta'zim dan dengan penuh keyakinan, qalu bala syahidana, sesungguhnya kami mengaku bahawa engkaulah Tuhanku. Ini pengakuan itu sebagai satu perjanjian atau kontrak yang penting yang menetapkan tata cara kehidupan kita, yang menentukan kepribadian kita, yang menentukan sahsiah kita, yang menentukan setiap gerak laku, dan termasuk dalam bicara kita, dalam tutur kata, dalam tulisan, dalam komunikasi berbahasa. Itu fitrah kita yang telah kita janjikan pada Allah semasa kita masih di alam ruh. Dan juga merujuk pada surah At-Tin ayat 4, dikatakan laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, iaitu manusia itu dijadikan Allah sebagai sebaik-baik kejadian, sebaik-baik ciptaan. Sebaik ciptaan juga merujuk pada sebaik-baik makhluk yang berbicara dengan baik, dengan santun, dengan benar, mengelakkan umpatan, cacian, fitnah, adu domba dan sebagainya. Itu ialah makna sebaik-baik kejadian manusia, bukan sekadar fizikalnya sempurna, cantik, bagus, tapi juga ialah soal bahasa, soal pemikiran yang disampaikan melalui bahasa. Jadi itulah arti kembali berfitrah, soal kesantunan bahasa ataupun berbudi bahasa.
Dan ekoran daripada itu, kita berbicara tentang soal apa yang kita maksudkan dengan berbahasa pada sambutan Hari Raya. Tentulah pertama soal ucapan yang baik. Maka itu bukan saya digalakkan, bahkan ditegaskan supaya kita senantiasa memberikan salam. Salam ini ialah bahasa atau ucapan yang terdapat dalam syurga kelak. Tidak ada perkataan lain melainkan salam, ucapan selamat. Dan Allah juga memberikan ucapan selamat kepada kita seperti surah Yasin, salamun qaulam mir rabbir rahim. Maka itu digalakkan kita pergi ke masjid kalau dalam tempoh di luar PKP ini. Kalau kita ke masjid, bergerak ke masjid jalan yang lain dan pulang melalui jalan lain supaya kita dapat banyak sahabat, kenalan, jiran, tetangga dan sebagainya untuk kita ucapkan salam dan saling ucapkan tahniah kerana berjaya kembali pada fitrah, berjaya menyelesaikan amalan puasa dan ibadah-ibadah lain dalam bulan Ramadan. Jadi itu satu daripada sudut budi bahasa, iaitu mengucapkan salam sebanyak-banyaknya kepada sebanyak mungkin sahabat, rakan dan kenalan yang lain. Dan tentulah juga doa. Maka itu dalam syarat kita digalakkan untuk mengucapkan doa, seperti taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Itu sebenarnya doa. Doa kepada diri kita, kepada orang sahabat yang kita temui, saudara yang kita temui, ataupun qul amu antum bi khair. Qul amu antum bi khair. Jadi ini doa kebaikan pada sahabat, pada saudara kita setiap kali kita bertemu pada sambutan Hari Raya. Dan juga yang menjadi adat kita, walaupun adat tetapi juga satu syariat, iaitu kita mohon maaf dan memaafkan. Maka itu juga termasuk dalam budi bahasa. Saya agak mungkin sedikit kritis apabila secara bergurau orang selalu mengatakan kosong-kosong bila bertemu, seolah itulah cara mohon maaf. Itu sebenarnya tidak tepat, kerana kita mohon maaf ialah dinyatakan, dizahirkan secara jelas. Saya mohon maaf atas segala salah silap saya selama ini, dan kita sebagai sahabat kita memaafkan. Jadi kalau kita kata kosong-kosong, itu semacam satu hanya tidak ada keseriusan dalam kita menyampaikan permohonan maaf dan penyampaian kemaafan kita. Jadi ini juga masuk dalam soal budi bahasa. Dan dalam konteks budi bahasa ini juga pada Hari Raya itu kita menyantuni golongan-golongan yang kurang bernasib baik. Jadi menyantuni golongan bernasib baik tentulah satu melalui infak, sedekah, zakat, dan itu juga disertai dengan doa. Berkaitan dengan zakat ini, sebaik-baiknya kita selesaikanlah sebelum menjelang Hari Raya, kerana saat akhir untuk kita menunaikan zakat fitrah itu ialah sebelum salat sunat Aidil Fitri. Jadi dalam keadaan yang mungkin kelam kabut, lebih-lebih kalau keluarga, ayah, abang sebagainya akan menjadi imam sembahyang, akan menjadi imam khutbah, khatib. Saya khawatir nanti kita kadang kelam kabut, eloklah diselesaikan zakat fitrah itu lebih awal. Sebaiknya sekarang atau paling lewat pada malam raya, dan sukar untuk hamil kita temui pada pagi Hari Raya dengan keadaan PKP sekarang ini. Dan bayarlah zakat menurut apa makanan ruji kita. Jadi kalau kita makan beras basmati, sudah ada kategori basmati RM21, bayarlah zakat fitrah tu. Itu zakat kepala, zakat badan menurut makanan yang biasa kita makan. Jangan dalam soal zakat pun kita masih nak menipu juga, iaitu makan basmati tapi makan yang RM7, itu beras biasa. Ini saya fikir juga masuk soal budi bahasa. Kita nak berzakat itu biarlah secara ikhlas, tepat seperti apa yang disyariatkan, ditentukan oleh takbiran Jabatan Agama sebagai contoh. Dan dalam soal budi bahasa ini juga ingin saya singgung soal hiburan.
hiburan tidak ada masalah, tetapi semua mestilah terkawal dalam konteks syariat, konteks syarak. Jadi ya, kita boleh bergurau senda, kita boleh ya, dan satu bentuk hiburan itu bergurau senda, bercanda, tetapi biarlah secara sederhana dan secara beradab. Jangan pula bertemu pada hari raya kita gunakan juga gurauan biasa, ya, sebagai contoh ya, ungkapan-ungkapan yang kurang tepat seperti hidup kau lagi misalnya, kau dah mati sebagai contoh. Ini dah melanggar soal doa itu tadi. Jadi biarlah kita gunakan bahasa yang elok walaupun kita dalam keadaan bergurau senda. Kawallah supaya jangan sampai berlebihan dan mungkin menyinggung perasaan, dan yang penting tidak sesuai dengan suasana kemuliaan hari raya. Paling penting dalam kita berbahasa, berkomunikasi, bertemu sanak saudara, walaupun dihadkan hanya 20 orang satu rumah, mungkin kurang lagi, tapi janganlah kita mengambil kesempatan dalam perbualan yang hari raya itu untuk meneruskan tingkah laku bahasa yang buruk, mengumpat. Jadi cukup-cukuplah kita sudah menggunakan banyak bawang, jangan terus membawang. Sudah kita menyambut ketupat, jangan terus menyambut ketupat atau mengumpat. Itu istilah almarhum ayahanda saya, menyambut ketupat, kiasan bagi orang yang mengumpat. Jadi jadikan hari raya ini peralihan, kita kembali berfitrah. Kalau selama ini suka mengumpat, suka mencerca, suka mengeji, suka memfitnah, suka mengadu domba, inilah saat terbaik untuk kita membuat peralihan kembali berfitrah. Serap pendapatnya menghentikan perbuatan yang buruk, tutur kata yang buruk, umpatan, cercaan, kejian, apatah lagi fitnah, adu domba dan sebagainya. Ini perkara yang asas, walaupun tidak sepatutnya hanya dalam tempoh hari raya atau bulan Ramadan, tetapi ini sebagai satu tempoh yang tepat, yang sesuai untuk kita melakukan hijrah pada fitrah kita yang baik. Tentulah dalam tempoh PKP ini kita harus melaksanakan sambutan itu secara paling sederhana dengan banyak kebiasaan adat yang terpaksa tidak dapat kita lakukan. Jadi kita patuhilah, walaupun ini mungkin dianggap kurang budi bahasa, tidak bersalaman bagi ayah dan ibu, anak cucu itu tidak berciuman, tak berpelukan, itu dianggap kurang budi bahasa. Dengan jarak 1 meter antara seorang lain, tidak boleh bersalaman. Ini harus dipahami sebagai satu tuntunan syariat dalam maqasid syariah ataupun matlamat dan tujuan beragama. Soal menjaga nyawa, hayat, kehidupan itu satu yang fardu. Jadi yang lain itu adat, yang sunat itu untuk sementara ini kita ketepikan, bukan diketepikan, tapi kita lalui tanpa melaksanakannya. Dan itu dipahamilah, jangan dianggap pula kita kurang adat, kurang budi bahasa. Itu sebagai suatu keadaan darurat yang kita akui bersama untuk tujuan kesihatan, memenuhi maqasid syariah, iaitu untuk menjaga nyawa, menjaga kesihatan. Jadi dengan perbincangan ringkas saya kira pada hari ini, oleh sebab keadaan yang mungkin kurang selesa dalam kereta, maka saya kira itulah bicara saya tentang menyambut hari raya. Jangan lupa berbudi bahasa. Mudah-mudahan kita terus dapat menjalin ukhuwah, menjadikan muhibah, termasuk dengan rakan-rakan yang bukan Islam. Inilah saat yang terbaik juga untuk kita menunjukkan akhlak yang baik. Kerana orang bukan Islam kebanyakan tidak membaca kitab suci Al-Quran, tapi hadis. Mereka membaca peribadi orang Islam. Kita harus jadi contoh dan suri teladan dalam menampilkan ciri-ciri Islam yang baik, termasuk dalam budi bahasa. Jangan pada orang yang bukan Islam kita keras dan menggunakan kata-kata yang tidak sopan. Itu juga dilarang oleh agama. Jadi dengan demikian saya ucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf zahir dan batin. Mudah-mudahan kita dapat bertemu lagi dengan Ramadan pada tahun hadapan atau tahun yang akan datang, dan dapat merayakan Idul Fitri dalam suasana yang lebih meriah, dalam suasana yang lebih sesuai dengan adat kita di samping menurut syariat. Jadi untuk tahun ini kita beraya menurut syariat, tapi tetap berbudi bahasa, tetap
menjaga adat, menjaga adab. Mudah-mudahan dengan demikian kita ada